Oke, Assalamualaikum. Salam sejahtera anak-anak. Apa khabar? Okey, selamat berjumpa lagi di dalam dunia matematik. Jom belajar bersama Cikgu Syam. Okey, so pada kali ini, Cikgu akan teruskan dengan matematik tingkatan 1, bab 4. Okey, so kali ini kita akan fokus kepada 4.2 kadar. Okey, so yang pertama ya, apakah hubungan antara nisbah dan kadar? Kita dah lihatkan sebelum ni dalam 4.1, nisbah ni adalah apabila kita melakukan perbandingan okay, antara dua atau tiga benda atau perkara dengan syarat okay, perbandingan itu mestilah di dalam kuantiti di dalam unit yang sama. Itu yang paling penting lah, ya. Nisbah ni perbandingan dalam unit yang sama, ya. Standard pembelajaran menentukan hubungan antara nisbah dan kadar. Okey, aktiviti penerokaan 1. Tujuan dia menentukan hubungan antara nisbah dan kadar. Okey, buka folder yang dimuat turun pada buku surat ini, buku teks ya. So anak-anak kena buatlah. Okey, dan selesaikan apakah arahan yang ada dalam aktiviti penerokaan 1. Okey, anak-anak boleh cuba. So apa kesimpulan dia ya? So dalam aktiviti penerokaan 1 tadi kalau anak-anak lakukan, buatkan, kita membandingkan dua kuantiti yang berbeza unit. Ha, misalnya, dalam nisbah 285 km per 3 jam. Kita membandingkan jarak yang dilalui dalam kilometer dengan masa yang diambil dalam jam. Okay? So, nisbah 285 km per 3 jam kita kenali sebagai kadar. Okay? Kadar menunjukkan dua kuantiti yang berbeza unit berhubung antara satu sama lain. Kalau nisbah tadi cikgu bagi tahu, okey, dua kuantiti kita melakukan perbandingan dua kuantiti yang sama unit. Okey, kalau kadar pula kita melakukan perbandingan dua kuantiti yang berbeza unit. Okey, faham anak-anak? Okey, tip bestari. Kadar ialah kes khas nisbah yang melibatkan dua kuantiti yang berbeza unit, ya. Okey, mari berbincang. Adakah 1.5 kg per 3 kg atau 1.5 kg per 3 gram merupakan kadar? Bincangkan. Okey. Contoh 5. Nyatakan kadar dan dua kuantiti termasuk unit bagi ukuran yang terlibat dalam setiap situasi berikut. Okey, A. Fatin membeli 2 kg mangga dengan harga RM10. B. Sebuah kereta menggunakan 1 liter petrol untuk perjalanan sejauh 12 km. Okay, kita tengok A. Kadar adalah sama dengan RM10 per 2 kg. So, dua kuantiti yang terlibat ialah jisim iaitu kilogram dan jumlah wang dalam ringgit Malaysia. Okay. Okay, B pula. Kadar adalah 12 km per 1 liter. Jadi, dua kuantiti yang terlibat adalah jarak dalam kilometer dan isi padu dalam liter. Okey. Okey anak, faham kita teruskan. Okey, menukar unit ukuran kadar menukar unit ukuran kadar. Okey, dua buah gerai menjual tomato cherry yang dihasilkan dari tanah tinggi Cameron. Gerai manakah yang menjual tomato cherry dengan harga yang lebih rendah? Untuk membuat perbandingan kadar harga, penukaran unit perlu dilakukan dahulu. Okey, gerai A dia jual RM15 per kg. Gerai B dia jual RM8 per 500 gram. Okey. So, kita kena samakan nak buat perbandingan dua-dua ni kena samakan unit lah. Okey, so kadar harga tomato cherry di gerai B RM8 per 500 gram kan? Jadi kalau gram ni kita nak tukar kepada kg, so 500 kena darab 2. Sebab 1000 gram sama dengan 1 kg kan. Jadi atas pun kena darab 2 lah. Jadi bermaksud kadar harga tomato cherry di gerai B adalah RM16 per kg. Maka gerai A RM15 per kg kan. Ha, gerai B lah RM16 per kg. Maka harga tomato cherry di gerai A lah lebih rendah kan berbanding harga tomato cherry di gerai B. Sebab ini RM15 per 1 kilogram. Manakala gerai B sebenarnya RM16 per 1 kilogram. Okey. Alright, contoh 6. Rajan menunggang basikal dengan laju 5 meter per saat.
tukarkan 5 meter per saat kepada kilometer per jam. Ya. B. Ketempatan sejenis logam ialah 2,700 gram per meter padu. Nyatakan ketempatan logam ini dalam gram per sentimeter padu. Okey. Okey, meter selesaat tu bermaksud meter per saat ya. Okey, so 5 meter per saat kita tulis dalam bentuk pecahan macam ni. 5 meter per 1 saat. Okey, dia maksudnya 5 meter bahagi 1 saat lah. Okey, jadi 5 meter ni kita tukar kepada kilometer ya. Jadi meter nak tukar kilometer kena bahagi 1000. Jadi itu sebab jadi 5 per 1000. Okey, bahagi 1 saat. Saat nak jadi jam, dia kena bahagi dengan 60 darab 60. Sebab tukar kepada minit, tukar kepada jam kan. Okay, so bahagi ni tukar jadi darab, jadi terbalik ya. 60 darab 60 naik atas, 1 turun bawah. So selesaikan lah. Atas darab atas, bawah darab bawah. So dapatlah 18 km per jam. Sebab 1000 tu adalah dalam kilometer. Sebenarnya awak selesaikan saja. Awak akan dapat. Okey, ketempatan sama cara macam ni ya. 2700 kg per 1 meter padu. Okey, 1 kg nak jadi gram darab dengan 1000 kan. So atas darab dengan 1000, bawah 1 meter padu sama dengan 1 meter darab 1 meter darab 1 meter tu masuk kuasa 3 kan. Jadi 1 meter tu adalah 100 cm 100 cm 100 cm. Jadi itu sebab 100 darab 100 darab 100 ya. So awak selesaikanlah. So dapatlah 2.7 gram per sentimeter padu. So dapat macam ni. Okay, so pertukaran unit kita dah belajar waktu sekolah rendah. Okay, so latih diri 4.2A, cikgu nak kamu buat dalam masa 10 minit. Anak-anak cuba buat soalan ni, check jawapan dalam pada buku teks. Kalau ada masalah, bincangkan. Kalau jawapan semua betul, alhamdulillah. Kalau tidak, refer pada guru kamu atau kawan-kawan. Okey, yang ni tak perlu hantar dengan cikgu. Tapi, kena buat sekarang lah. Ada masa ni, sebelum PDPR tamat. So, buat. Okey. Yang ini kena hantar macam biasa. Buat dalam buku, tulis. Mahendiri 4.2, soalan 1, 2, 3, muka surat 83. Okey, 3 soalan je. Okey, buat dalam buku tulis kamu. Semak jawapan. Kalau betul, alhamdulillah. Kalau salah, terus buat pembetulan kenapa. Tengok balik video. Ulang balik. Kalau tak faham juga, tanya bincangkan kawan dan guru kamu. Okay, so untuk video kali ni memang pendek sebab slide tak banyak. Okay, so fahamkan beza antara nisbah dan kadar. Okay, cikgu ulanglah nisbah, kita bandingkan kuantiti yang sama unit. Tapi, kalau kadar, kita bandingkan dua kuantiti yang berbeza unit. Okay, itu saja anak-anak. Jumpa lagi. Bye.